So sekali lagi, Bangla tu wave dekat China tu. Jadi, mungkin dia ni apa ni, spy tau. So dia wave, dia kata, kau ni spy ke? Dia buat mata macam ni. China tu punya lah terkejut. China tu pun lari kat captain dia, kata, Captain lah, you tahu apa itu Bangla cakap sama saya? Bangla tu kata, bila malam hari yang tak ada orang, dia berenang itu sungai, fuck my ass until my eyes pop out.